Contoh dia, Masya Allah, satu orang tuan guru, dia bagi ceramah dalam masjid, cerita kekuatan peluru ni, Masya Allah. Macam kita hari ni lah, cerita kekuatan doa. Apa nak takut kita ada doa. Nabi kata, doa silahul mu'min. Doa ni senjata orang beriman. Tapi hari ni, sampai hari ni kita tak reti guna senjata ni lagi. Allah Ta'ala bagi senjata pada orang Islam. Sampai hari ni kita tak pandai guna senjata ni, tuan-tuan. Kita tak reti nak tarik pertolongan daripada Allah, daripada khazanah Allah Ta'ala. Orang dulu berkat dia belajar iman daripada Nabi. Dia belajar agama daripada Nabi. Belajar ma'rifatullah daripada Nabi. Dia dapat hakul yakin dan dia tahu bila mana waktu nak berdoa pada Allah dan tahu bila Allah nak kabulkan doa dia dan bila waktu nak turun pertolongan daripada Allah. Mereka semua tahu cara nak mengambil bantuan ghaib daripada khazanah ghaibiah daripada Allah SWT. Hari ni kita tak reti. Ada masalah jumpa ustaz. Ustaz tolong doa ustaz. Patut ada masalah kawan kita nak pergi umrah, tolong doa ya. Kita tak yakin pada doa kita sendiri.